الرجيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Alhamdulillah, pertama kali syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi melanjutkan umur kita boleh kita beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. We pluwe untuk kita bertaubat, beristighfar, kerana istighfar ni merupakan alat untuk nak menyucikan diri kita sebelum kita nak berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita telah muzakarah tentang amalan-amalan yang melepaskan diri kita, amalan-amalan yang boleh membawakan diri kita supaya dapat masuk syurga pada minggu lepas. Kemudian pada malam ini, amalan yang dapat melepaskan kita daripada azab kubur. Kalau kita mati setelah lagi, maka setelah lagi dah kita jumpa dengan al-makbarah ataupun alam barzakh. Alam barzakh ni satu alam gaib yang kita tidak boleh nak kelih dengan mata lenai kita. Walaupun kubur dekat depan kita, tapi dia adalah satu alam yang lain. Kita semua satu ada alam arwah, alai tu jadi roh-roh semua. Kemudian alam rahim, alam rahim. Belum lagi sampai dunia, kita jalan yang panggil rihlatul wujud wal khulud. Perjalanan kita sejak daripada alam arwah dulu gi tak ada berhenti lagi ni. Mari kepada alam rahim, nak boleh tubik mai alam yang kedua. Duduk dalam perut mak kita 9 bulan pun ada, 9 bulan pun ada, 8 bulan pun ada, mengikut masa yang disakat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang mari gu, mari fat. Duk boleh lah perut fat pun. Baik mari jatuh sore, tino sore. Kadang-kadang tino dua, ada-ada jatuh dua. Tu duk dikhandak Allah Subhanahu Wa Taala. Duk dalam perut mak kita orang panggil alam rahim. Lepas tu lah jalan tak ada buti pula. Daripada mak kita, tubik kepada alam dunia, daripada alam dunia. Alam yang ketiga. Daripada perut mak kita mari kepada dunia ni kepada alam yang ketiga. Duduk di alam dunia ni mengikut masa ila ajalin musamma, masa yang Allah Ta'ala sakat. Setengah orang tu baik daripada alam dunia ni duduk sejar mati, buat mana mati. Setengah orang duduk alam dunia ni seminggu mati seminggu. Setengah orang duduk di alam dunia ni setahun, 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun. Kita ni dikalangi orang yang lama dah di alam dunia ni. 50 tak mati lagi, 60, 70 maka mati. Duduk di alam dunia ni tak boleh siapa yang nak mati melainkan siapa masa yang telah dihadkan ajalim musamma. Fa'idha ja'a ajaluhum la yasta'khiruna sa'atun wa la yasta'qdimun. Bila mari saat siapa ajalmu, maka tak boleh kita nak minta dulu ajal kita walaupun satu saat, satu detik. Dan juga tak boleh kita nak wilamak, witakhir daripada ajal masa tu yang tahap pada kita walaupun satu minit. Siapa masa dia pergi, siapa masa dia pergi. Tiap orang pun begitulah. Dalilnya tu nenek moyang kita hok belum pada kita, tak ada siapa yang duduk tu kat langit siapa soyah bu. Gi belakarah. Kemudian apabila kita turun pada alam kubur, dia panggil alam barzakh, maka di sana
Nabi sallallahu alaihi wasallam telah cerita hak kubur ni, katanya innal qabra, sesungguhnya kubur ni awwalu manazilil akhirah, pintu pertama untuk nak pergi pada negeri akhirat. Siapa dia nak pergi negeri akhirat kena masuk pintu kubur lah. Kena masuk pintu ni lah. Kalau tak masuk pintu ni tak siapa akhirat. Pak kubur dekat mana? Kubur ni alam-alam gaib. Setengah orang masuk kat ni, kat kapak atas, masuk kat lubek raja, masuk kat laut, ada tak pergi? Nak pergi kepada alam kubur, alam barzah. Alam barzah dekat mana? Wallahu ta'ala alam, alam gaib. Tapi kena masuk melalui kubur. Setengah orang kubur dekat laut. Ha, mati dekat laut. Jamin dulu, dia pergi buat haji, duduk dalam kapal bulat-bulat, mati nak tak mana tahu. Masuk kat tu dia. Kita masuk ni. Kau kedai ni masuk ke kubur raja, kau petah masuk kubur petah. Nak pergi mana? Nak pergi pada alam barzah. Nak pergi. Kubur adalah awal-awal negeri akhirat. Siapa dia nak pergi akhirat kena masuk melalui kubur tu. Fa inna jahu minhu. Siapa-siapa yang Tuhan wi selamat. Siapa-siapa Tuhan sebab tu main najah. Najah maknanya Tuhan wi selamat. Bukan selamat sendiri dah. Siapa-siapa yang Allah Ta'ala wi selamat daripadanya, daripada kubur tadi, duduk di kubur ni. Fama ba'dahu aisaru minhu. Maka lepas daripada tu kau lebih mudah lagi. Pia yang Allah Ta'ala wi selamat di dalam kubur ni, maka lepas pada tu ia akan selamat lah. Gapo soal jawab bukan akhir. Gapo lagi titik sirat. Gapo lagi semua tu akan kemudah-kemudah lagi. Fa'illam yanju. Dan sesiapa yang tak selamat jak di dalam kubur dah, masuk pintu pak ni kena sekat lah dah. Masuk pintu pak ni kena sekat di malaikat dah. Fama ba'dahu asyaddu minhu. Kalau danrek ni tak lepas dah, danrek ni susah dah nak pergi, maka dan topai kau lebih payah, kau lebih susah lagi. Sahih Ibnu Majah, hadis ni hadis hasan, boleh kita berhujah, boleh kita berpegang dengan hadis ni. Kata Imam Albani rahimahullah, tu kubur yang dekat depan kita ni. Kubur dekat depan ni bukan dekat belakang dah. Tak ada lepas lagi kubur ni, dah hadap kepada kubur kita ni. Itu amalan yang boleh nak melepaskan diri kita daripada azab kubur, cuba kita dengar Nabi ayat. Ada banyak lagi, saya himpun lima perkara, lima amalan besar-besar. Satunya amal soleh. Amalan soleh ni yang kita nak buat ni boleh melepaskan diri kita daripada azab kubur. Gapo tu amalan soleh? Sembahyang Jumaat besar sekali. Mula-mula kali tauhid dengan Allah Ta'ala, percaya pada Tuhan. Tauhid dengan tidak bersyirik, ia akan beri syafaat kepada kita lepas azab kubur. Baca Quran. Uqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi. Baca olehmu akan Al-Quran, nanti Quran akan beri syafaat pada mu ketika di alam kubur. Gapo syafaat? Beri pertolongan. Gwi syafaat dia sikit, mana gwi tolong. Gwi tolong. Semaya akan jadi syafaat semaya. Zakat, puasa ning termasuk amalan soleh yang boleh beri tolong kita di dalam kubur. Mula pada tauhid, kemudian ibadat-ibadat lain. Sebab tu orang yang mulazimi dengan semaya Jumaat baik, puasa baik, mulazimi dengan apa lagi? Dengan baca Quran, orang ni akan lepas seksa kubur. Setengah daripada amalan yang boleh Allahum menajjana min azabil qabr, Allahum ajirna min azabil qabr. Hei Tuhanku, melepaskanlah semua fuak kami daripada azab kubur. Ya Allah Tuhanku, lepaslah fuak kami daripada azab kubur. Kita kena doa semua dah, minta wi lepas pada azab kubur. Usman ibn Affan apabila sebut hang neraka syurga, tak ada teriak dia. Tak teriak ya. Apabila sebut azab kubur, teriak dia dah.
Orang tanya Uthman, ya Amirul Mukminin Uthman, apa saya tak berhati? Sahabat tanya, tak berhati kelih tuanku, tuan guru, apabila sebut ayat dengan aku apa semua tak ada teriak. Bila sebut tu azab kubur, selalu menangis. Dia kata, kubur adalah satu kebun daripada kebun imo, satu kebun daripada kebun syurga, wa imo satu lubang pada lubang dengan aku. Orang yang masuk syurga dengan aku ni tahu jak dak dalam kubur lah. Raudatun min riyadil jannah au khufratun min hufaratin niran. Kubur imo satu kebun pada kebun syurga, wa imo satu lubang pada lubang dengan aku. Sebab tu Uthman bin Affan dia menangis. Itu kita tak boleh peramat. Kena minta kepada Allah Ta'ala, minta kita lepas pada azab kubur. Pada azab kubur dah. Tuhan berfirman, wa man amila salihan fali anfusihim yahtadun yamhadun. Wa man amila salihan, barang siapa yang beramal soleh, dari orang jatuh dan orang perempuan, tak kira orang jatuh baik orang perempuan, amal soleh ni wa mari lafaz nakirah ni maknanya umum. Apabila mari lafaz nakirah umum, tak ada cacau tak, kata baca Quran saja ke, semaya saja ke, kata apa ni, zakat saja dah umum. Asal amal soleh ya, senyum baik pada orang, kecek baik dengan orang, al kalamu tayyib sadaqah, kita kecek baik dengan saudara kita, sama-sama kita, kita boleh pahala sedekah. Senyum, tak ada kena tubik modal apa. Nama tu nak sedekah, nak ada duit pula dah. Tak ada apa ni, tak ada kena pakai duit dah. Senyum je. Al-ibtisam ala wajhi akhika sadaqah. Senyum pada saudara kita boleh pahala sedekah. Kecek baik dengan saudara kita boleh pahala sedekah. Baca Quran. Gapo lagi tolong orang. Ya. Dia mau mai periksa kita serabut perut. Kita pun koyak tangok with dia. Man farraja muslimi an muslimin. Siapa dia boleh melepaskan kesusahan seorang muslim di dunia ni, Tuhan melepaskan kesusahan dia di hari akhirat esok. Sebab tu amalan soleh banyak lagi. Tiap-tiap amalan yang kita buat mengikut sunnah ikhlas pada Allah Ta'ala, mengikut sunnah Nabi, dikira amalan soleh. Nah, jadi amalan soleh kena dua syarat. Satu, ikhlas pada Allah Ta'ala. Yang kedua, mengikut sunnah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau lah tidak mengikut sunnah, ikhlas cekak dah pun tak ada amalan soleh. Mengikut, lepas tu ikhlas cekak dah, tidak mengikut sunnah juga, tak ada amalan soleh juga. Kata Imam Syafi'i rahimahullah, amalan kita nak jadi soleh kena ada dua syarat. Satu, kita buat ikhlas pada Allah Ta'ala. Yang kedua, kita mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengikut sunnah Nabi, semaya tak apalah, tahu. Lepas tu gapo tak tahu, jual aku mana mengikut sunnah, jual mengikut sunnah. Satu, tidak menipu ya. Ada kor, ada cacat, kita rakyat tak cacat. Lepas tu tidak apa ni, tidak pergi tapson. Ada yang mau beli dah, kita ada beli tamah dah lagi. Dia panggil jual, di atas jual. Lepas tu jual hok halal, hok Nabi, hok Allah Ta'ala suruh jangan jual benda-benda hok tu halalnya. Apa tu halalnya? Dalam masalah jual beli, jual tak tahu jam nuan tak leh. Ku jual wahnya ni, tahu tak banyak mana, tak leh. Kena tahu jam nuan. Jual barang kita tak kuasa nak milik, ku jual buat titik, ku tak tahu dara. Igak meh, bayar duit. Kalau igak boleh, boleh. Kalau igak tak boleh, free. Ah, tak boleh lagu ni. Jual ikan dalam kocong, tak tahu tau ada jam nuan berapa. Tak boleh. Kerana apa? Kerana tu Islam nak jaga. Imo rugi balik orang jual, imo rugi balik orang beli. Dia tak tahu jam nuan juga. Sebab tu kena wicerak nak jual satu kara. Orang panggil bai'ul gharar, jual tak tahu benda. Macam nun ada berapa, tak boleh nak milik, tak boleh jual dari Islam. Ataupun jual
air mani. Air mani apa? Air mani lembu dan sebagainya. Nak jual dengan bila tak boleh sebab dia tak tahu jam nuan berapa. Sebab tu kita nak pergi ngaji pula pak jual beli dah. Amalan soleh ni boleh melepaskan kita daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Melepaskan kita daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, lepas azab kita daripada Allah Taala. Azab, lepas azab, azab kubur. Satu amalan soleh. Banyak lagi amalan soleh. Maka sebab tu tiap-tiap kali kita buat amalan soleh kena mengikhlas. Ikhlas. Lepas tu mengikut sunnah Nabi. Ini kita baca dah bab semaya jak di awal sampai akhir. Semaya jak di takbir dengan sampai di salih. Lepas tu nak biadilai rakyat tu orang masbuk muafiq macam mana kita pergi ngaji tambah. Cuma pada yang muda buat paisa ni supaya khusna nangsa khusna kitab. Kata dalam kitab ni ada bab ni kata. Tu supaya nak menambahkan ilmu kepada kita. Kita duk ngaji lagu ning ni. Di apun dosa hatal hitana fil bihar. Sehingga ikan di dalam laut, binatang di dalam laut diistighfar pada fak kita. Malaikat dah Nabi sebut hadis. Binatang dalam laut pun istighfar. Duk dalam majlis ilmi lagu ni. Dan wahaffat alihimul malaikah. Tuhai hatta malaikat mari rahmat. Hatta duk dalam majlis ilmi. Maka alhamdulillah kalau kita apa ni dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertamanya amalan soleh boleh melepaskan azab kubur. Terutama baca Quran, semaya jemaah, puasa dan amalan lain lagi. Hak tu cerak-cerak dah sabit pada hadis Nabi, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Jung'an al-Quran. Baca olehmu akan al-Quran. Quran kawi syafa'at padamu pada hari akhirat Isa. Bagi orang yang baca Quran tak lacak, dia boleh bela dua kali ganda. Man taqa'a fi qira'atil Quran falahu ajran. Siapa dia duk gogak-gogak, lekat-lekat baca Quran, dia akan boleh pahala dua kali ganda. Satu pahala yang usabar tu nak baca Quran, yang kedua pahala satu huruf 10 dari amalan dia baca Quran. Nah, tu amalan. Ada satu baca saja. Boleh boleh beramal kelebihan lain pula. Baca saja, baca kena wis dak Quran. Nabi kata man lam yataghannun biqiraatil Quran falaysa minni. Dia bukan pada umatku. Orang baca Quran tak wi ada dengung, wi ada sedak. Sedak ni tak serupa. Orang ni sedak cara ya, ni sedak cara ya. Bukan kata sedak. Ini tak ada. Tak ada pun ni bantat tak kata sedak tak ada. Gini dengar tak masjid harus sedak cara dia. Gini dengar orang mesti baca sedak pula. Itu kena wi sedak. Tak usah baca ikut se maknanya. Kena wi sedak sup kuam samat kita boleh baca wi sedak. Tu. Pas jangan siapa atau duk gapo ni? Main pemain siapa duk beringit siapa duk main duk ringit berjejer tak boleh itu skoda kita. Dah itu Nabi sedeng baca Quran. Mana kena ngajilah. Wi ada dengung, tempat dengung, tempat tak ada dengung, tak ada dengung ngaji Quran. Sa bukan kecil-kecil lah. Kalau Nabi tu bukan pada umatku, bukan pada golongan kami, bukan pada puak kami. Itu kita nak baca sepuh baca surat khabar tak boleh Quran. Khabar tak boleh. Quran yang kena dengung, hak lain tak apa. Baca hadis tak dengung tak apa. Kita baca hadis tak dengung tak apa. Siapa nung dengan fu, tak ada nung atau mengka ada ahli baca hadis. Mengkana minkum maridana boleh. Ataupun apa? Man lam yu'minu billahi wal yaumil akhir. Tak ada mesti kita kena baca sepuluh Quran dah ni. Quran so, tempat dengung kena dengung, tempat tak dengung tak usah dengung. Nah sebab Nabi ada sebut dalam hadis dia, so kita ni usah baca Quran wi molek. Nah, hadis habis sebut tentang kelebihan puasa, kelebihan semaya, kelebihan zakat dan lain-lain yang boleh wi syafaat kepada kubur. Ada sebut dalam hadis Nabi. Dengan sebab tu ni satu. Yang keduanya mati pada malam Jumaat. Lepas saya sebut.
Sebab tu Tuhan pilih mati. Kita ada, kita tak nak mati dah. Kita tak usah mati mana-mana apa dah. Tapi Tuhan pilih mati. Dok dia nak ngilang-ngilang. Dok ngilang-ngilang molek ni rebah tu. Mati. Tuhan pilih mati malam Jumaat. Ataupun hari Jumaat. Siapa dia mati masuk kubur hari mati hari Jumaat ataupun malam Jumaat lepas esok kubur. Ada sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abdullah ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin tak ada kata ma min muslim dali sebab dia kat hadis itu tak ada kena dengar ma min muslim yamutu yaumal jumaah aw lailatal jumaah illa waqahullahu fitnatal qabri. Hadis dikeluarkan oleh Imam Ahmad dalam musnad dia rakam 1 hadis juzuk 2 rakam 179 dan At-Tirmizi hadis rakam 1080. Hadis ni hadis gharib. Berkata As-Sayyuti telah dihukumkan hasan oleh At-Tirmizi, iaitu hasanahu oleh Imam Al-Tirmizi. Dan berkata Imam Al-Albani hadis ni hadis hasan. Ada sebut dalam apa ni, dalam Mishkatul Masabih ho Imam Al-Albani. Dah. Hadis ni hadis boleh kita berhujah. Gapo makna dia? Maksudnya daripada Abdullah bin Umar, ia berkata, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ada seorang muslim yang mati pada malam Jumaat atau mati pada hari Jumaat atau malam Jumaat kecuali Allah Ta'ala memeliharakannya daripada fitnah kubur. Siapa dia mati pada malam Jumaat atau hari Jumaat, malaikat Tuhan melepaskan dia daripada azab kubur, fitnah kubur. Fitnah kubur ada banyak. Setengah daripada fitnah kubur ni muka soal muka nakir. Fitnah seksa kubur, hula jeking kambing, hula jeking dan benda-benda bisa lain lagi. Itu setengah daripada fitnah kubur. Siapa dia mati pada malam Jumaat ataupun hari Jumaat, Tuhan will lepas benda ni. Maka alhamdulillah, ibu-ibu bapa kita, wawari kita yang Tuhan ambil nyawa dia pada hari Jumaat dan malam Jumaat, kita boleh rayat dia. Tak apa dah, selamat dah, alhamdulillah Tuhan mematikan dia, Tuhan ambil nyawa dia pada hari Jumaat. Daripada Abdullah ibn Umar yakul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man mata yaumal jumu'ah aw lailatal jumu'ah wa wukiya fitnatal qabri. Halih ni hadis da'if, tapi boleh kita ambil fadailun aman. Sesiapa yang mati pada malam Jumaat ataupun hari Jumaat, maka dia dilepaskan daripada azab kubur. Dilepas pada azab kubur, fitnah kubur. Itu mati pada hari ini, tak boleh pilih. Hak tadi boleh usaha. Yang kedua ni adalah kehendak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan soleh kita boleh usaha. Sebab tu he tunjuk jalan kita dua. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Aku tunjuk jalan pada mung dua jalan. Jalan hak baik dan jalan hak tak baik, jahat. Kita boleh pilih nak ikut sunnah atau tak ikut sunnah. Sunnah ada. Ramah pun ada. Kita pilih nak ikut mana. Kalau nak ikut sunnah, tengok tanya sunnah ada wak ada pasal ni. Kalau ikut ramah, tengok ramah ada wak ada pasal ni. Tapi hak selamat iaitu as-sunnah Nabi. Adapun ramai waktu yang sebut Al-Quran, wa aksaruhum fasikun. Sebut, kalau sebut orang ramai Al-Quran, mereka jahilun fasikun, betullah Al-Quran. Kalau Tuhan puji, puji hak sikit dalam Al-Quran. Wa qalilum min ibadi yasyakur. Sedikit saja daripada hamba-Ku yang bersyukur. Kita hati kecil hati. Nah, iaitu yang keduanya, mati pada malam Jumaat atau hari Jumaat. Boleh juga melepaskan azab kubur. Nah, ini tak boleh nak pilih.
Ada pak amalan soleh dulu tadi boleh pilih. Pilih nak buat ke tak sewat. Hak bak cakap pay boleh. Boleh pilih ke kan? Nak kacau molek kan nak kacau tak molek. Boleh pilih. Amalan boleh kita pilih kerana Tuhan basa kepada diri kita ikhtiar dan usaha. Ikhtiar makna pilih. Pilih ke apa? Kita pakai we kena ikhtiar. Banyak orang dok pergi cari bomo nujung. Ikhtiar ni tak kena. Ikhtiar makna pilih. Pilih mana? Pilih dua jalan tadi. Hak syirik ke tak syirik? Hak baik ke tak baik? Tapi cari dok bomo nujung, kita pilih jalan syirik tu. Kita cari ada satu kau satu gapo gitu cari sehe dan sebagainya. Mana kita ya ikhtiar aja ni. Ikhtiar sungguh tapi ikhtiar jalan yang tak baik. Man atakahinul siapa dia cari tak mau menujung lam yakbalu salatahu arba'ina yauman. Tuhan tak terima semaya dia 40 hari. Tak ada cahaya lagi cari saja. Tuhan tak terima semaya dia 40 hari. Kalau cahaya syirik yang dah. Sebab tu kita pakai ikhtiar we kena. Banyak dah bunyi-bunyi. Oh ikhtiar. Mana ikhtiar mana pilih? Ikhtiar bahasa Arab. Ikhtiarun mana pilih? Pilih ke apa? Pilih jalan. Karena jalan ni ujian Tuhan. Ada hak baik, ada hak tak baik. Memilih. Kalau kita pilih cari ubah dengan secara syirik mana memilih jalan syirik. Hak Tuhan suruh, so pilih jalan hak boleh. Jalan sunnah. Dah, itu dan usaha. Kena usaha. Pilih dah kena usaha. Inna as-samaa'a la tumtiru zahaban wala fiddah. Kata Umar, langit tak buat turun air hujan mah dah hujan perak. Nak rezeki kena usaha cari. Nyatik sajalah sejik tak seri cari makan tak boleh. Masa Umar bin Khattab dia mari masuk dalam masjid, masa dia pergi lepas pada waktu semaya dah. Duk mengatik lagi pihak dia yang wakseh sama Umar bin Khattab, iaitu kena usaha. Kita usaha gerak cari kerja, maknanya tu kita usaha. Pilih dah, pilih nak kerja ahlak ke ahlak. Buat pilih dah nak ahlak, kena usaha. Usaha cari benda ahlak, kerja ahlak. Sebab itulah Tuhan basa pada kita ikhtiar dan usaha. Adapun akidah Mu'tazilah, dia kata Tuhan zalim. Apa boleh kata Tuhan zalim? Kerana dia kata Allah Ta'ala tanda siap dah orang ni ahli ni aku ahli syurga. Seolah-olah ambil tali ikat di tekak manusia, lepas tu ikat di humi. Ia ibarat dengan beruk. Ikat di tekak beruk, lepas tu gi ikat di huminya. Pada tes so beruk naiknya. Nak naik ke mana? Tamak siap dah. Nak pergi naik ke mana? Ni tu lagi tamak siap dah kata ahli ni aku. Bahaya buat ke mana? Kena buat amal ahli ni aku kan? Ha, tu akidah. Tak. Tuhan ni yawi bebas pada kita pilih. Kemudian setengah-setengah takdir tu boleh ubah dengan amalan dan ubah dengan dengan apa ni? Dengan doa. Dengan doa. Sebab sok Tuhan yang tahu dah. Kata orang ni masuk neraka. Tapi Tuhan bahasa kepada seorang ini ikhtiar dan usaha. Lalu tu ya ni tak asyik buat benda baik. Dia buat benda jahat sama. Kenapa? Kerana dia tak ahli neraka. Tak asyik buat benda baik. Tuhan tahu dah, kita tak tahu. Adakah kita tahu atau kita ahli neraka, ahli syurga tak tahu. Sebab tu kita kena ikhtiar usaha. Tuhan tak apa dia tahu dah. Kata seorang-seorang yang masuk neraka syurga, dia nak royak pun tak apa, dia tak usah royak pun tak apa. Tapi kita ni kena usaha. Utaha wi lepas pada neraka ni usaha ni. Sengah daripada amalan yang lepas pada azab kubur, kita nak usaha. Ahli syurga kita kecek dah. Yang ketiga, iaitu mati kerana sakit di dalam perut. Mati sakit dalam perut, lepas juga azab kubur. Mati sakit dalam perut, hak besar kali mering. Sebab ia kena sobar banyak. Mati beranak, mati sakit dalam perut.
Mati apa? Kembang buruk wedding, kembang buruk. Mati. Asalkan mati sebab sakit dari alat perut, maka Allah Ta'ala wi dia saat itu lepas azab kubur. Kerana azab dalam perut ni sangat seksa. Tak sah atau gapo. Angin tak jalan tu, tak boleh tepuh dah perut. Panah. Panah. Pernah hadis sekali. Angin. Tak tahu atau angin. Panah tepuh tak boleh. Panah dalam dalam perut supaya orang duduk bakar. Gini, saya bawa pocok sejarah. Tubik angin juga sebaik apa campur tahu. Alhamdulillah. Ni atau dalam perut ni seksa pia jadi. Lepas sebab tu dengan sebab dia duk sabar, maka Allah Taala ampun dosa dia lepas seksa kubur. Ulama dulu ni sebab Imam Ahmad sebab dengan siapa nak ngeri apa tak berani. Ha pia sakit, takutnya tubik kata air yang tak molek. Sebab tu kita tiap-tiap kali kita sakit diuji oleh Ta'ala dengan sakit, maka tu hak pun dosa. Sakit gigi baik, sakit lutut baik, pia tak sakit lutut, sakit pinggir, sakit gapo semua ni tiap hari dia dapat keampunan daripada Allah SWT. Lain daripada keampunan ni hak semaya puasa lain, hak ni hak sakit ni syarat kena sabar. Lepas tu doa, lepas tu cari cari ubat. Pubak ni nak pubak tak apa, saya pubak tak apa, bukan wajib dah boleh haruh yang pubak. Haruh pubak saya pubak sabar lagi. Kalau tak boleh lagi pubak, haruh kita pubak sabar boleh pahala. Sabar boleh pahala, iaitu ada sampai daripada hadis qala Sulaiman bin Surit li Khalid ibn Urfutah amma sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man qatalahu batnuhu lam yu'azzib fi qabrihi, faqala ahaduhuma li sahibihi na'am. Dia kata ada seorang sahabat, dia kata aku dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pernah bersabda kata, siapa-siapa yang mati dibunuh oleh perut dia, maknanya mati dengan sebab sakit perut dia, siapa-siapa yang mati dengan sebab sakit di dalam perut dia, mana perut dia membunuh dia lah, ikutlah mering dalam perut kah, kepok kah, tuning kah dalam perut, saitin kah dalam perut dia, wacai dalam perut lah kata. Duduk dalam perut dia, duduk dalam maknanya man qatala batnuhu, siapa dia yang mati dengan sebab penyakit di dalam perut dia, lam yu'azzib fi qabrihi, Tuhan tak seksa di dalam kubur dia. Orang dia lepas yang seksa kubur, orang mati dengan sebab sakit dalam perut, rayaklah kepada saudara-saudara kita, kata mung ni selamat dah, Tuhan lepas seksa kubur orang yang mati. Sakit di dalam perut lepas seksa kubur orang mati sakit dalam perut dah. Honing tak boleh pilih juga. Sampai masa dia mati, setengah orang tak ada sakit ni mati juga dah. Honing lepas tu tak boleh cerita mati lah. Sakit pun tak boleh cerita mati, baik matilah pada hidup tak boleh. Kerana nyawa ni bukan hak kita, orang milik iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Tangan kita, harta kita, diri kita, orang yang milik ialah Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kita milik. Kita tu yang bisa jaga. Sebab tu kita nak minta mati tak boleh. Kita nak bunuh diri tak boleh. Orang bunuh diri masuk neraka wa na'udzubillah. Tak boleh bunuh diri orang Islam. Orang bunuh diri orang yang tak yakin dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan larang. Kerana sifat orang kafir, orang yang putus asa di dalam hidup, iaitu orang apa ni, orang kafir. Orang Islam tidak ada pasal putus asa apa ruk semsau apa semua tu, tidak ada orang Islam. Sebab apa? Sebab dia kenal Tuhan, dia yakin kata
Tuhan will dia. Susah seni adalah takdir daripada Allah Ta'ala. Pak Tuhan ni sangat pemurah. Dia tak will kita duduk seksa, susah hati, susuk tahu tak. Setelah dia uji, lepas tu senang kelek. Lepas lama-lama susah sekali, lepas tu senang kelek. Lama-lama susah sekali, senang kelek. Kenapa? Kerana tak berik lagu tu, kita ni galik. Berik-berik, we setok-setok lama sekali tu, dia nak khabar sikit. Lama tu saya setok kali. Khabar. Lepas. Cah, setok kali. Lepas. Setok kali. Kalulah. Jadi susah. Sup banyak hidup. Nak duduk ke mana? Gila kita boleh duduk. Tak kuasa nak duduk. Duduk susah. Tak biasa seni hati walaupun satu hari. Susuk tahu tak boleh duduk. Gila. Orang ni nak duduk tak boleh. Tapi boleh duduk lah ni. Banyak orang seni daripada susah. Berhati miklah diri kita masing-masing. Kata kita ni banyak seni daripada susah. Bukan banyak susah pada seni tak. Dah. Lepas tu, nikmat to have we ni sama banyak belaka. To have adil. 100 belaka. Tapi 100 ni bahagi tak serupa. Orang ni 100. Anak dia boleh 70%. Harta boleh 30. Di segi anak banyak sikit. Jaya ke apa, anak juru ke apa. Kenapa? Kerana 70% hak nikmat anak. Nikmat harta 30% kurang sikit dia harta dia. Ataupun harta dia 20%, sehat dia 10%. Sakit semua, kaya lutut, kaya pinggir, kaya tekak, kaya gilis tu, kaya bahu. Kerana nikmat sehat kurang. Seorang ni kalau tak lawi nikmat sehat dia 50%. Dia mahu sebut maring, dia tak kena maring. Dia mahu kata sakit lutut, dia tak biasa sakit lutut. Dia mahu kata pinggir, dia tak biasa sakit pinggir. Tapi harta dia 10% je. Makan kurang sikit dia, gapo kurang sikit. Dia sebab nikmat harta ni kurang ni, dia tak ada makan sedap mana. Buat tak ada makan sedap mana tu kak, nyakit kurang. Sebab tu nikmat sehat dia. Mak. Jadi dia ada balan, semua nikmat dia ada sehat. Kalau ni daging, kepal. Daging, kepoh, udah ketel. Daging, kepoh, udah gila tu. Kuamdan pun dia. Kesteron pun dia. Dia belakang. Kenapa? Kerana nikmat harta tu hewi banyak dia. Seorang ni, hewi nikmat harta sikit dia. Makan ikan semua. Lalu tu lah. Sehat dia. Orang kata kuamdan. Kuamdan pun dia tak ada. Orang kata apa lagi? Kesteron. Kesteron pun dia tak ada. Orang kata kaiman yang seliak. Seliak pun tak ada dia. Kenapa? Kerana dia ni tu. Sebab tu hipong semua 100% belaka. Seorang ni anak 100%. Tak ada anak. Tak ada anak. 100%. Ada harta, ada sehat, bagi. Itu 20%, ini 30% ni. Hak anak 100%. Tak ada. Ada boleh anak saya buat dia. Mana? Ada boleh anak. Kemudian nikmat lain tu heavy. Hipong semua 100% juga. Hipong semua 100% juga. Sebab tu tu heavy nikmat ni bagi ni cuma tak wi sama. Sebab apa? Sebabnya nak wi manusia duduk tah dunia ni boleh tupai menupai. Sebab tu dia jadi tak sama manusia hidup. Hak ni pandai wak ni, hak ni pandai wak ni, hak ni pandai wak ni. Kalau pandai gapo satu perkara ya pandai. Hak lain tak pandai, nak gitu pai siapa? Boleh. Hak ni pandai wak kereta. Tak pandai sikah. Hak ni pandai wak umur. Tak pandai awak gapo tak pandai awak seming. Kau ni pandai awak meri, tak pandai awak makan nak awak lauk. Kenapa? Sengaja tu hewan. Boleh tak Tuhan nak buat manusia semua ni jadi sepokok ini anak-anak. Iaitu supa belaka manusia. Boleh. Boleh Tuhan nak buat orang muka supa belaka semua seluruh dunia. Beranak sutik buka tu baik lagu ni lah. Seorang tu baik lagu ni. Lepas tu hewan kuasa nak buat manusia pandai supa belaka. Pandai wak roti sekarang. Boleh. Ada nak makan apa kita. Nak makan roti tu. Lain tak pandai. Tapi sengaja yang Allah Ta'ala buat manusia. We ada berbeza. Kenapa? Kerana we ada tolong menolong dalam masyarakat. Ya? Sebab ada wak putubah. Kenapa? Kerana seorang ni nak ada ujian seorang ni. Waja'alna ba'dukum li ba'din fitnah. Aku jadi seorang ni kerana nak uji balik ni. Jadi hak ni nak uji hak ni.
Ani kenyuk kening, ani sabar ke tak? Ani keruk muka, ani sabar tak? Nak uji muka. Kita jangan wi kita jadi kadat kosong. Wi kita jadi orang kena uji. Jadi nak rian. Nak rian ni lepas uji, naik. Lian can naik lah. Kadat kosong. Sudah uji, kata-kata. Konyak-konyak tau ting. Jangan jadi kadat kosong dah kita dah. Wi duk kena uji dah mahu semacam. Kita tak ada kena uji. Kita kena jadi nak rian nanti. Nah, satu ketika jadi kedak kosong, satu ketika jadi nak rian. Teka jadi nak rian sudah uji naik pun derajat kita. Dok syurga pekat ni, naik pekat ni. Sekali kita pergi uji dah mana, dah mana pula sabar pula. Naik pula dah, naik. Ha, tu dia. Gapo ni? Tuhan royak Al-Quran kata jadi setengah untuk uji setengah yang lain. Bukan rai, gapo ni? Tidak ada tujuan nak jadi manusia, ada tujuan Tuhan jadi kita. Nah tu hajari tak ada jujur. Yang ke iaitu yang ketiga mati sakit dalam perut dah. Yang keempat mati apa ni? Dalam keadaan melazimi ribat. Duduk jaga keselamatan orang mukmin. Termasuk ke buat itu nak jaga ni. Orang okay, dok jaga mutu jaga apa. Asalnya jaga ni apa orang panggil? Pom perakan tu jaga kan rukran kong satru kuat tahan tu jaga cai dan jaga apa tu ya sahak tu lepas tu tak ada dah lagu tu kita mai kiyah ni kiyah jaga keselamatan orang okay, mutu apa semua termasuk ke siapa dia mati dalam keadaan ada ribat ribat mana duk jaga keselamatan orang mukmin, jaga keselamatan orang tu mukmin kalau pergi mati ya lepas seksa kubur. Lepas seksa kubur. Haa, pergi mati. Dia jaga keselamatan ramai. Siapa mari, seteru mari pedih dia. Mari di belakang pedih dia. Mati dalam keadaan ribat. Maka dia lepas seksa kubur. Ada orang kata banyak. Lepas seksa kubur. Ini sabit daripada hadis Nabi SAW. An Salman kala sami'tu Rasulullah SAW. Sami'tu Rasulullah SAW. Yakul. Man rabata fi sabilillahi yawman wa laylah kanat lahu ka siyami syahrin wa qiyamihi fa in mata jara alayhi amaluhu alladhi kana ya'malu wa aminal fattan wa ujri alayhi rizquhu. Dikeluarkan oleh Imam An-Nasa'i dalam musnad dia. Maksudnya daripada sini, barang siapa yang melazimi kewajipan tunggu berjihad di medan jihad, untuk tunggu jaga keselamatan orang mukmin pada jalan Allah satu hari ataupun satu malam, nascaya adalah bagi dia, bagi orang yang jaga tadi tu, pahala seperti pahala puasa sebulan, seperti satu hari dia jaga, untuk jaga dalam medan perang ataupun keselamatan orang mukmin, dia boleh pahala seolah-olah dia puasa sebulan. Ataupun sebulan dia berkiam. Sebulan dia ni diri semaya malam sebulan, boleh pahala. Maka jika dia mati, kalau dia mati juga mari kasih. Mari ruk, mari serai atau bedih dia. Nascaya berlaku ke atasnya pahala amalannya yang ia pernah beramal dahulu nah secara terus menerus. Amalan dia kalau dia dah amal dulu ni akan turut bersama dia dan dia akan lepas daripada seksa muka naki ataupun tipu daya syaitan hingga siapa ke dalam kubur lepas. Ha, lepas seksa kubur ni satu kelebihan orang yang apa ni kelebihan mereka yang lepas seksa kubur, amalan-amalan orang yang lepas seksa kubur. Yang kelima mati syahid. Yang kelima mati syahid. Mati syahid ni lepas juga seksa kubur. Siapa dia mati syahid? Orang mati di medan perang, dia boleh beri syafaat kepada keluarga yang 70 orang. Ha. Ayah, mami tu baik. Kerana tu hewi kelebihan dia
boleh wish syafaat pada keluarga 70 orang. Orang yang apa Quran? Tu hewi kelebihan dia boleh wish syafaat pada keluarga dia 10 orang. Hufaz orang apa Quran? Itu gapo ni? Yang kelima, yang keenam. Serta yang keenam, tambah satu lagi. Iaitu orang yang mulazimi, yang mulazimi gapo ni? Mulazimi baca surah, baca ayat surah Tabarakallazi biyadihil mulk. Membaca suratul mulk, surah Tabar, baca semua. Acak bacalah. Sehari dua hari baca tu pun baca nak malam, nak malam ataupun sekali sehari ya. Ataupun banyaklah mudawamah, maknanya baca semua. Okay, baca setahun sekali jelah. Acak baca. Baca suratul mulk kelebihan dia lepas esok kubur juga. Sebagaimana sabit daripada Ibnu Abbas, ada seorang tadi, maksud dia, dia pergi buat kemah. Dia tak tahu kata situ tu ada kubur. Dia buat kemah kena tak kubur ke. Lalu tu lepas tu orang royak kata, ni kubur orang ni, ada orang mati tanya sini ni. Lalu tu dia pergi ngadu, pergi royak kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, saya ni ada silap dah lah. Kena saya satu tikar ni kuat dangan atas kena atas kubur. Rasulullah tahu, yalah tu kubur tu di kubur dua orang ni, kubur orang yang melazimi baca ayat Tabah. Maka orang ni ia tak akan diseksa oleh Allah Ta'ala pada di dalam kubur dia. Ada sabit pada hadis lagi, ada Rasulullah ada sebut tu, hiya al-mani hiya al-manjiyatu tanjihi min azabil qabr. Surah Tabah ialah dia sebagai penepih, pendegah orang yang membaca daripada azab kubur. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam Tuhfatul Ahwazi, iaitu syarah hadis Tirmizi. Hadis ini hadis gharib, hadis gharib ni, tapi Albani apa ni, wasahahahu Albani, dan hari ini hadis boleh berhujah. Iaitu yang keanehnya, orang yang mula mudawamah saling semua baca surah Tabah, dia akan lepas daripada seksa kubur pada hari akhirat esok. Itu lima amalan ataupun ni amalan yang lepas seksa kubur. Satunya ialah amalan soleh, yang kedua mati malam Jumaat ataupun hari Jumaat, yang ketiga iaitu mati kerana sakit dalam perut. Tak kira lah nyakit puasa, nyakit dalam perut, maring pun baik, kepok pun baik, sighting pun baik, setuk angin pun baik, mati kerana sakit dalam perut lepas esok kubur. Yang keempat, mati kerana jaga ribat keselamatan orang mukmin sewaktu berjihad, iaitu dalam menjaga serangnya daripada seteru, bagi untuk nak jaga keselamatan orang mukmin. Yang kelima iaitu mati syahid lepas esok kubur juga. Yang keenam mati seorang yang seumur dia baca surah Tabah. Itu lepas esok kubur. Itulah ni amalan yang dapat melepah dan menjagakan kita daripada esok kubur. Mari sama-sama kita berdoa semoga Allah Ta'ala boleh kita beramal setengah-setengah amalan yang dapat melepaskan kita daripada seksa kubur. Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wassalamu alaikum.